بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وأما بعد. Yang mulia dan beriman dan berbilang ayat-ayat puasa surah Al-Husna. Yang mulia ibu dan bapak, tuan-tuan hadirin dan tuan-tuan dan perempuan, saudara-saudari muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala menempatkan kita sekali lagi di tempat yang mulia ini. Dan dengan taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala kita dirahmati untuk dapat melakukan sesuatu yang moga-moga kita harapkan membawa kita kepada rahmat dan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi tuan-tuan dan sekalian, sebagaimana yang telah dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid-din." Sesiapa yang Allah inginkan kepadanya sesuatu kebaikan, maka Allah jadikan dia faqih, yang faham dalam agama. Jadi insyaAllah bila kita memerhatikan ayat-ayat Allah ataupun membaca hadis-hadis Rasulullah SAW, biar kesemuanya itu menjadi sumber dan sandaran yang utama dari agama ini, maka serentak dengan keimanan kita harapkan juga dia akan menjadi suatu jalan yang menambahkan ilmu, yang menambahkan faham kita terhadap Islam. Orang yang berilmu dengan orang yang tak berilmu tentu tidak sama. Orang yang faham agama Allah dengan orang yang tak peduli untuk memahami agama Allah juga adalah jauh berbeza. Dan mereka yang sedikit sahaja dipilih oleh Allah untuk faham agama, untuk berusaha memahami Islam, maka itulah tandanya, kata Nabi, orang yang Allah ingin beri kebaikan kepada. Dengan kata yang lain atau sebaliknya, orang yang menjauhkan diri daripada ilmu agama, orang yang tak peduli untuk memahami agama, maka orang itu akan terjauh daripada kebaikan Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah tuan-tuan dan puan sekalian, kita mengambil kesempatan lagi pada malam pagi ini untuk menyambung sedikit sahaja bagi huraian daripada hadis yang ke-77. Hanya untuk kira-kira 2 muka surat sahaja lagi, tidak sampai 2 muka surat. Hadis yang ke-37 di bawah tajuk Allah Ta'ala wa fadluhu wa qudratuh, keadilan Allah Subhanahu wa taala, nikmat kurnia dan kekuasaannya. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbih tabaraka wa ta'ala. Hadis yang diriwayatkan oleh Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada apa yang Nabi meriwayatkannya dari Tuhannya tabaraka wa ta'ala, yakni hadis kursi. Qala Inna Allah kataba al-hasanati was-sayyi'at. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menulis akan beberapa kebaikan dan keburukan. Tsumma bayyana, kemudian dia menerangkan, menjelaskan, faman hamma bi hasanatin falam ya'malha kataba Allah 'indahu hasanatan kamilah. Sesiapa yang ingin melakukan suatu kebaikan dan dia tidak dapat melakukannya, nescaya Allah akan menuliskan di sisinya dengan suatu kebaikan yang sempurna. Wa in hamma biha fa'amilaha kataba Allah 'indahu 'ashra hasanatin ila 700 da'fin ila ad'afin katsirah. Dan sekiranya dia ingin melakukan sesuatu kebaikan lantas dia melakukannya, nescaya Allah akan menuliskan di sisinya dengan 10 kebaikan hingga 700 kali ganda dan hingga kepada gandaan-gandaan yang lebih banyak. Wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kataba Allah 'indahu hasanatan kamilah. Dan sekiranya manusia itu ingin melakukan suatu keburukan lalu kemudian dia tidak jadi melakukannya, maka Allah juga akan menuliskan di sisinya dengan satu kebaikan yang sempurna. Wa in hamma biha fa'amilaha kataba Allah
sayyi'atan wahidah, dan jika dia ingin melakukan kejahatan lantas dia melakukan juga kejahatan itu, maka Allah hanya akan menulis di sisinya dengan suatu keburukan sahaja. Jadi ini hadis yang sahih, muttafaqun alaih, yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Jadi dalam perbicaraan kita yang lalu kita telah dihuraikan tentang bahagian yang kedua daripada hadis ini dahulu, iaitu berkenaan dengan keburukan ataupun as-sayyi'ah, berkaitan dengan kejahatan, iaitu orang yang mengamalkan ataupun melakukan sesuatu keburukan dan kejahatan, dan juga orang yang melakukan kebaikan termasuk. Kita telah menyebut hal yang berkaitan dengan amal lebih dahulu berkaitan dengan alham. Jadi ada dua, pertama ingin melakukan, yang kedua melakukan. Dan satu sudut lagi, yang pertama ialah kebaikan, yang satu ialah kejahatan. Yang telah kita bincangkan pada dua pengajaran yang lalu ialah beramal dengan kebaikan dan beramal dengan kejahatan, melakukan kebaikan dan melakukan kejahatan. Dan kita telah melihat sebagaimana kebaikan itu akan diberikan gandaan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala bihasbi husnil Islam, berdasarkan kepada ilmunya keislaman seseorang, bihasbi kamalil ikhlas, berdasarkan dengan kesempurnaan ikhlas ketika manusia itu beramal, wa bihasbi fadlil amal, ataupun kadang-kadang berlakunya tambahan dan keadaan pahala itu dengan sebab kelebihan fadilah sesuatu amalan. Dan kadang-kadang Allah juga menggandakan pahala yang diperuntukkan untuk kebaikan itu fi mahallil mula'in, apabila kebaikan tersebut dilakukan pada tempat-tempat yang layak, yang istimewa, seperti Ramadan, seperti hari Jumaat, seperti ketika bangun di waktu malam dan seumpama dengannya. Begitu juga amal-amal keburukan, amal kejahatan yang dengan rahmat Allah walaupun dijadikan dengan satu sahaja keburukan, dengan setiap kejahatan yang dilakukan oleh manusia, tetapi disebutkan dahulu kadang-kadang kejahatan ataupun keburukan itu juga boleh menjadi besar. Mana dosanya walaupun satu tetapi besar, ataupun ancamannya menjadi berat sekiranya pertama dilakukan pada bulan-bulan haram ataupun pada hari-hari yang istimewa di sisi Allah. Yang kedua, atau ketika perbuatan itu dilakukan di tempat-tempat yang mulia di sisi Allah, atau kejahatan itu dilakukan oleh sebahagian hamba Allah Subhanahu wa taala yang mulia kedudukan dan pangkatnya, seperti orang alim, seperti isteri Nabi dan seumpamanya. Kemudian yang ketiga pada malam ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, ialah alhammu bil hasanat. Alham bimakna al-iradah wal qasd wal azmi. Makna alham itu ialah keinginan, qasd dan azam. Bil hasanat, untuk melakukan kebaikan. La mujarrad al-khatir, bukan sekadar lintasan, bukan lintas nak buat baik, tidak, tetapi memang ada qasd, memang ada niat dan memang ada keazaman untuk melakukan sesuatu kebaikan. Maka dengan niat itu sahaja, maka Allah Subhanahu wa taala menjanjikan indahu hasanatan kamilah, menjanjikan dengannya dengan suatu kebaikan yang sempurna. Ini rahmat Allah Subhanahu wa taala, walaupun maknanya sebelum dia dapat melakukan kebaikan yang telah dicita-citakan, yang telah diingini itu. Wa dzalika li anna al-hamma bil hasanah sabab wa bidayatun ila 'amaliha, kerana sesungguhnya keinginan dan keazaman untuk melakukan kebaikan itu adalah suatu sebab, jalan dan permulaan untuk beramal dengannya. Dan sebab kepada kebaikan adalah kebaikan. Sebab yang membawa kepada suatu kebajikan akan dianggap kebaikan. Satu jalan yang menyampaikan seseorang kepada amalan yang berpahala, maka jalan dan usahanya itu juga akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Malah bukan itu saja, malah hatta kalau sekalipun kebajikan dan kebaikan itu ditunjukkan oleh orang lain juga, ad-dalu 'alal khairi kafa'ili, atau Nabi bersabda, orang yang menunjukkan kepada satu
maka walaupun tanpa beramal dengannya, dia telah diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini tuan-tuan dan saudara yang berislam yang disebutkan itu mengingatkan kita bahawa inilah agama, inilah Islam, inilah syariat Allah Subhanahu wa taala, yang pada setiap amalan dan perbuatan manusia itu ada yang disebut kebaikan dan ada yang disebut sebagai keburukan dan kejahatan. Pada setiap perbuatan dan amalan manusia, maka di sana ada yang menjadikan pahala dan di sana juga ada yang mengakibatkan dosa dan azab Allah Subhanahu wa taala. Ini keimanan kita dan ini kepercayaan, keyakinan kita terhadap syariat Allah dan terhadap juga segala janji-janji yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dalam hadis kursi juga, "Idza ta'addatha 'abdi bi ayyamal hasanah fa ana aktubuha lahu hasanah." Idza ta'addatha ada sebenarnya bercerita. Apabila seorang hamba itu bercerita, bercakap untuk melakukan sesuatu kebaikan, maka aku telah tulis untuknya dengan satu kebaikan. Dia baru beritahu dia nak buat satu kebaikan. Aku berazam bulan puasa ni insya-Allah aku nak bulan puasa ni aku nak begitu insya-Allah. Maka sebelum dia mendapat pahala ketika dia beramal, sebelum nanti digandakan dari amalnya kerana puasa yang istimewa dan mulia itu, Ramadan yang mulia itu, maka ketika dia menyebutkan keazaman itu saja, dia juga telah diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hadis yang lain oleh Khalid bin Fatih dalam musnadnya, "Man hamma bi hasanatin falam ya'malha fa'alima Allah minhu annahu qad ash'ara qalbuhu wa harfa 'alayha kutibat lahu hasanah." Sesiapa yang ingin melakukan kebaikan tetapi dia tidak melakukannya, sedangkan Allah mengetahui daripadanya bahawa hatinya memang sangat ingin, memang telah kuat keazaman untuk melakukan apa yang diniatkan itu, kutibat lahu hasanah, maka ditulis untuknya dengan suatu kebaikan. Dalam riwayat yang lain, di semua hadis yang semahbub, yang sama makna dan pengertiannya. Hadis lain riwayat Abu Darda radhiyallahu taala anhu yang mahbubnya, sesiapa yang mendatangi firasyahu, tempat tidurnya, wa huwa yanwi an yusalli min al-lail, dan dalam masa yang sama dia dia berniat untuk bangun salat di waktu malam. Dia pergi ke tempat tidurnya untuk tidur, tetapi dia berniat untuk bangun semula di waktu malam menunaikan salat. Fa'alabat bu'aynahu hatta yusbah, tiba-tiba dia dikalakkan oleh matanya sehingga tidur sampai ke subuh, maknanya dia tidak bangun di waktu malam. Kutiba lahu ma nawa, maka dituliskan untuknya atas apa yang dia niatkan. Dia niatkan sembahyang, dia dapat pahala sembahyang. Dia niatkan sembahyang, nak zikir, nak berperang, dia dapat semua. Setiap apa yang diniatkan itu akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini tuan-tuan sekalian, malah pada hadis yang lain juga disebutkan ataupun didetailkan amalan-amalan itu dengan menyebut jenisnya. Umpamanya dalam berkata Sa'id bin Al-Musayyib, "Man hamma bi salatin aw siyamin aw hajjin aw ghazwatin," sesiapa yang telah berkeinginan, berniat dan berazam dengan suatu salat atau dengan suatu puasa atau dengan haji atau ghazwah atau dengan satu peperangan. Jadi maknanya ini sebagai contoh dari maknanya ini adalah contoh-contoh kebajikan. Maka yang lain begitu juga lah, beraktikat, menuntut ilmu, berdakwah, berjihad dan apapun yang menjadi perintah dan surat Allah. Fa'idha bainahu wa baina dzalik, tiba-tiba dia dihalang dengan tidak demikian itu ada halangan di antaranya dan di antara amalan yang diniatkan itu, atau dalam bahasa kita ada aral sehingga dia tidak dapat melakukannya. Balaghallahu ta'ala manawa, nescaya Allah akan menyampaikannya dengan apa yang telah dia niatkan itu. Jadi dia ingin melakukan kebaikan untuk Allah. Kalau memang dia ingin melakukan solat, haji, puasa, jihad, dakwah itu untuk Allah, kerana Allah menuntut perintah Allah, mencari pahala di sisi Allah, maka Allah akan menyampaikan
al-hammu bis-sayyi'at, keinginan untuk melakukan keburukan, yakni kejahatan. Yang walaupun dalam hadis mengatakan sekadar ingin melakukan keburukan, tetapi kemudian dia tidak melakukan atau tak jadi atau membatalkan niatnya untuk melakukan keburukan itu, maka dia bukan sahaja tidak berdosa, tetapi malah diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun tidak tertentu dikatakan juga niat untuk melakukan keburukan itu seperti tadi. Kalau dikatakan niat untuk melakukan kebaikan itu adalah jalan, sebab dan permulaan untuk melakukannya, maka niat untuk melakukan kejahatan juga yang kita bimbang takut dia akan menjadi jalan, sebab yang menyampaikan ke seorang hingga akhirnya dia melakukan kejahatan yang diinginkan itu. Jangan maknanya kita cuba-cuba main niat untuk buat jahat, lepas tu kita batalkan niat tu. Jangan, kalau bila ada niat untuk melakukan kejahatan itu, maka kita telah membuka ruang dan pintu untuk syaitan yang kemudian pasti akan menggoda, pasti akan memperdayanya sehingga dia melakukan kejahatan. Berapa banyak keburukan yang kita buat pun tanpa sengaja, tak kita duga, kita tak nak buat kebajikan, sebab masa kejahatan tu kita telah melakukannya. Kita tak terfikir untuk melakukan kejahatan, tetapi kita telah tak sengaja melakukan, tersilap melakukannya. Apatah lagi dengan kejahatan yang telah dipinggirkan, yang telah diniatkan ataupun yang telah diazam. Jadi insya-Allah maknanya sebagaimana yang kita ceritakan pada hadis-hadis yang lain dan pada ilmu yang kita dapati yang lain juga, bukan sekadar mengetahui apa yang dijanjikan oleh Allah ini, tetapi insya-Allah akan menjadikan kita kemudian berusaha dan bertindak untuk mendapatkan pahala yang dijanjikan itu. Dan kalau dijanjikan kita dengan dosa, mengelak dan menjauhkan diri daripada jalan yang mengakibatkan kita derhaka dan berdosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi maknanya ini yang kita tutup. Maknanya tutuplah jalan-jalan untuk melakukan kebaikan, maksudnya melakukan kejahatan, dan tampung itu ataupun gantikan itu dengan usaha atas sekadar niat dan azam untuk melakukan kebaikan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak benda yang sebenarnya boleh kita niatkan untuk melakukan kebaikan, dan banyak benda yang dengan nikmat Allah beri, dengan kekuatan yang masih ada pada diri kita, dapat kita melakukan kebaikan. Jangan kita gunakan apa yang Allah kurniakan pada kita untuk berhasrat, merancang, bertindak melakukan keburukan dan kejahatan, seperti yang kita sebutkan itu konsert malam ITK ni. Ini cerita itu antara Anwar dan Abril. Anwar ni cerita akhirnya, ini Abril itu 29 pilihannya. Jadi itu bukan sekadar niat, tetapi malah bimbang-bimbang menjadikan suatu tindakan mengharuskan, membenarkan, maknanya mengharuskan, meluluskan takut-takut jadi menghalalkan apa yang terang-terang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana konsep malam merdeka itu memang haram, memang mungkar. Si April itu ratu roh daripada Kanada, yang seksi, yang bertatu badannya, yang sering menunjukkan isyarat puncak di luar dan di dalam konsep tuan-tuan yang pernah bergambar separuh di dalam majalah-majalah barat tuan-tuan. Ini memang mungkar, ini memang maksiat. Yang tiba-tiba ada pihak mengundangnya untuk meraihkan kemerdekaan, untuk mengguguri nikmat kemerdekaan, bukan untuk mensyukuri nikmat kemerdekaan. Lalu atas faham itu sebagian daripada saudara-saudara kita bertindak dengan hidayah Allah untuk menghalangi, memberikan tekanan dan desakan agar kemungkaran yang telah dirancang itu dibatalkan. Dan alhamdulillah Kementerian Kebudayaan dan Warisan akhirnya itu telah membatalkannya. Lalu ketika itu kita bersyukur, alhamdulillah, mari usaha yang dilakukan oleh sebahagian daripada sahabat-sahabat kita untuk mengelakkan generasi kita daripada lalai, leka, bermaksiat dan bermungkar itu, akhirnya alhamdulillah dibatalkan usaha. Tiba-tiba diangkat sekarang itu ke jemaah menteri, maka jemaah menteri meluluskannya semula. Allahu Akbar. Ini yang masalah itu. Jadi maknanya bukan kita kata
Ini memang betul-betul ada. Mana niat itu telah berjaya dibatalkan, tetapi keazaman orang yang jahat ini kuat. Orang yang ingin melihat kemungkaran ini juga kuat untuk melakukannya. Masa itu berusaha lagi. Akhirnya didapat satu jalan melalui keputusan jamaah menteri yang akhirnya mengharuskan, membenarkan, menghalalkan kerja-kerja buruk yang berbentuk maksiat ini. Allah. Jadi ini yang tentulah sekalian akan membawa kepada dosa yang malah disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lain, man sanna sunnatan sayyi'atan. Awalnya man sanna sunnatan hasanatan. Siapa yang menganjurkan satu sunnah yang baik, maka dia akan dapat pahala dengan penganjuran itu dan mendapat pahala dari setiap orang yang melakukannya tanpa dikurangkan sedikit pun oleh Allah. Lalu begitu juga man sanna sunnatan sayyi'atan, sesiapa yang menunjuk, menggalak, menganjur satu sunnah yang buruk, maka dia akan dapat dosa daripada penganjuran itu, dan dia akan berdosa, mendapat dosa daripada sekalian orang yang melakukan kejahatan dan kemungkaran itu tanpa dikurangkan sedikit. Wal'ayyazbillah min zalik. Wa fi hadits Abi Hurairah ada Muslim, dalam hadis Abu Hurairah di sisi Imam Muslim, innama taraka min jara'i. Orang itu niat nak buat buruk, kemudian dia meninggalkan keburukan itu kerana takutkan aku, maka dia akan mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa inda Bukhari, dalam riwayat Bukhari, wa in tarakaha min ajli, dan sekiranya dia meninggalkan kejahatan itu kerana kata Allah, maka dia juga akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa hada yadullu ala anna tarka al-amal muqayyad bi kaunihi lillahi ta'ala. Ini tuan Syekh program ini menunjukkan bahawa meninggalkan amal yang buruk itu dikaitkan ataupun disyaratkan keadaan itu lillah, kerana Allah. Baru dapat pahala. Kenapa dia tak buat? Tak sempat. Lepas keluar, lain tak clear. Itu tak ada pahala. Tapi dia tinggalkan itu memang kerana tiba-tiba dia rasa takut pada Allah. Memang dia tinggalkan itu kerana Allah. Kalau dia tinggalkan kerana lambat orang permit itu saja. Kalau cepat permit dapat. Maka itu tak boleh nak dulu kan. Itu bukan kerana Allah, maka itu tidak akan mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Fahada tarikh yastahiqul hasan kamilan, maka orang yang meninggalkan seperti ini, maka dia akan mendapat keburukan, mendapat kebaikan yang sempurna. Li'annahu qasda amalan salihan, kerana itu adalah satu qasad dengan amal saleh yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah meridai orang yang meninggalkan kejahatan dan takutkan dia. Allah suka orang yang membatalkan niatnya untuk melakukan kemungkaran kerana dia, yang kerana dimakan adabnya, maka apa yang diridai oleh Allah ini tentulah akan membawa pahala kepada dirinya. Tetapi sekiranya seseorang itu taraka sayyi'ah ba'da al-hamdi biha makhafatan min al-makhluqin aw mura'atan lahu, tetapi sesiapa yang meninggalkan keburukan sesudah dia berazam untuk melakukannya, makhafatan min al-makhluqin, takut kerana takut kepada makhluk. Jadi saja dia buat tu kerana ada desakan, kerana takut nanti lagi tak dapat undi, kalau yang itu takut pada makhluk, atau mura'atan lahu, atau kerana ingin dia menunjuk-nunjuk saja kepada manusia, fa innahu la yastahiqu an taktuba lahu hasanah, maka tidak berhak untuk dituliskan baginya dengan kebaikan. Bahkan ini dikatakan orang yang mendahului takutnya kepada manusia daripada takutnya terhadap Allah Subhanahu wa taala, maka ini adalah haram kerana dia adalah riya, kerana dia membelakangkan Allah Subhanahu wa taala dan mendahulukan manusia. Jadi ini tuan-tuan dan saudara, sahabat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini kejahatan, maknanya benda yang buruk, benda yang jahat, benda yang kita tahu mungkar, maka tolonglah insya-Allah kita harapkan pertolongan Allah juga dan kekuatan supaya kita dapat menghindarkan diri sejauh-jauhnya. Itu apa yang kita nak buat supaya kita buat, sentiasa buat kebaikan, sentiasa ingatkan kebaikan. Itu yang mengelak kita daripada
yang kita sangka baik, betul, tak apa-apa, sebenarnya berdosa di sisi Allah. Lalu caranya ialah kita sentiasa menyibukkan diri dengan kebaikan yang kita ketahui digantikan pahala oleh Allah. Lalu dengan kesibukan itu, maka kita tidak akan berpeluang untuk melakukan perkara-perkara yang jahat ataupun sebuang-buang yang terlalai dengan perkara-perkara yang sia-sia. Jadi yang mudah-mudahan apatah lagi yang kita lakukan di awal di akhir bulan Syaban menjelang bulan Ramadan al-Mubarak. Bulan Ramadan kita memang insya-Allah berazam sekarang kita dah boleh niatlah segala kebaikan untuk kita lakukan dan untuk kita laksanakan di bulan yang mulia itu, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kekuatan, dan dengan itu juga kita akan menjauhkan diri daripada keburukan dan daripada perkara tersebut. Jadi apa yang dah berlalu sekarang ni habislah kita pilihan raya pun dah selesai, yang kalah-kalah, yang menang-menang. Jadi tutuplah ceritanya, beristighfar kepada Allah, bertaubatlah banyak-banyak kepada Allah, kerana banyak benda-benda dosa yang berlaku dalam pilihan raya. Bukan kita nak kata salah orang, tapi memang dalam keadaan begitu banyak benda-benda dosa, banyak benda-benda yang tidak menepati syariat Allah Subhanahu wa taala, yang kadang-kadang sebagai dosa, yang kadang-kadang mungkin sebagai kekufuran, kadang-kadang menunjukkan kemunafikan. Takut-takut kalau ada yang membawa kepada syirik, Allahu Akbar. Jadi sama ada yang dilakukan atau yang terlibat dengannya, maka yang perlu kita lakukan sekarang ialah terus beristighfar dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi benda banyak macam itu. Ada calon yang kata bila pilihan raya berlaku pada 26 bulan Ogos 2008, dia kata ini adalah tarikh yang akan membawa tuah. Itu kata tarikh membawa tuah, contohnya ini adalah satu khurafat. 26 bulan 8 2008. Kerana dia OCBC, orang Cina bukan Cina, mendapat pendidikan dari kecil di sekolah Cina, jadi ikut-ikut dengan kepercayaan Cina. Tahun 2008, bulan 8 lagi 26, jam 8 lagi akhirnya dia kata Allah berkata yang nampak dulu dia kata tuan Allah membatalkan khurafat ini. Dan surat yang itu, yang surat nampak pakai sebab itu juga jangan boleh nampak pakai sebab macam apa, tapi dia sayang pada wartawan cincin zamrud bermata hijau. Dia kata ini cincin yang lama kita telah pakai, dan cincin ini adalah membawa tuah. Allahu Akbar. Sebab ini cincin membawa tuah, zamrud hijau membawa tuah. Allahu Akbar. Kenapa? Lalu hilang pula buat bentahan. Allahu Akbar. Yang benar-benar ini menurut yang benar-benar yang memang banyak berlaku, terutama saya kata dalam cerita-cerita politik, dalam cerita-cerita pilihan raya. Jadi ini betulnya. Jadi bulan 8 kita kata orang nama bulan sumpah. Bulan 8 ramai jadi sumpah-sumpah. Seorang sumpah, mantan menteri besar sumpah, timbalan menteri sumpah, yang sumpah aja orang tak sumpah. Nama Allah ni dah jadi murah nama Allah. Lalu dipermainkan dengan sumpah-sumpah yang tidak ada nilainya itu. Mereka yang yasta'jilunaka bis-sayyi'ati qabla al-hasanah. Mereka yang ingin menyegerakan keburukan daripada kebaikan. Mereka yang ingin mendekatkan diri dengan laknat Allah, dengan azab Allah, yang sepatutnya mereka berusaha mendekatkan diri dengan rahmat Allah. Jangan cari masalah dengan Allah, jangan suka-suka minta azab Allah, jangan suka-suka dekat diri dengan laknat Allah. Tapi ini yang mereka lakukan. Jadi ini semua gambaran. Ini kita politik lah, dan kita politik itu sekalian yang kadang-kadang akan menghanyutkan manusia, melalaikan manusia tentu saja daripada melihat kebenaran Allah. Kerana politik itu lebih besar, kerana kursi itu lebih besar, lebih besar daripada Allah, lebih besar daripada Islam, daripada Al-Quran, daripada Sunnah. Lalu mereka menghalalkan segala-galanya untuk tujuan-tujuan dunia, untuk kepentingan pribadi seperti itu. Susah-susah ayat sebenarnya masing-masing berubah. Saya pun berubah, Tadi Rasul berubah, Haji berubah. Akhirnya besok Anwar Gaya angkat berubah. Habis. Saya tak ada. Kalau dia tak berubah, angkat berubah. Jadi ini minta maaf saya yang ini cerita-cerita ni kadang-kadang kita jadi pelik. Saya bukan kata tak suka lah, tapi
subur dia lah inilah dengan benda-benda. Kalau kita tengok cakap-cakap orang politik ni, tadi saya tengok sikit. Seorang menteri kata, Syabri Cik kata, kemenangan PKR bukanlah kekalahan kepada BN. Oh, pelik ni, berapa macam ni. Kemenangan PKR bukan kekalahan kepada Barisan Nasional. Ini cakap politik. Dia cakap politik. Tak ada lah, bukan pelik ni. Bukan pelik ni. Bukan tadi Cik Dan kata, Mahathir punya blog dia kata penduduk pematang mahu tidak mengundi untuk memenangkan Anwar, tetapi mengundi untuk mengalahkan Barisan Nasional. Oh, boleh lagi. Ini lagi ada cakap-cakap politik yang tak ada nilai, tak membawa pahala, tak ada pahala. Ini falsafah kosong yang tidak memberi pahala. Sedangkan yang kita ingin dan harapkan sebagai orang yang beriman, sepatutnya setiap perkataan kita, setiap langkah kita, setiap tindakan kita dan setiap perbuatan kita itu insya-Allah mudah-mudahan akan menjadi pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan saudara yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, kemudian berkata Al-Hafiz Ibnu Hajar, yahtamil an takuna hasanah min tarki bi ghairi istihbab ma qila bihi duna hasanin akhar lima taqaddam an tarkal ma'siyah kafun 'anil syarr wal kafu 'anil syarr khairun. Jadi makna ini yang menjustifikasikan pahala yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maknanya bila seseorang itu meninggalkan niat untuk melakukan kebaikan, maka dia diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama kerana dia mencari redha Allah. Redha Allah itu berpahala. Ataupun kata Ibnu Hajar, kerana bila dia meninggalkan perbuatan buruk dan maksiat itu, maknanya dia telah menahan dirinya daripada kemungkaran dan kejahatan, dan menahan diri daripada kejahatan itu juga adalah kebaikan yang dengan itu memang layak untuknya mendapat pahala dan kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat, yang keempat tentu saja al-fadlul azim, kelebihan dan ganjaran yang besar yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui yakni janji-janjinya di sini. Jadi maknanya apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada janji memberi pahala, daripada janji tidak menulis dosa, ini adalah kita lihat sebagai kurnia dan rahmat Allah Subhanahu wa taala yang sangat besar. Sebab itu dikatakan dalam riwayat lain, tidaklah Allah mencelakakan seseorang yang melainkan dia sendiri yang mencelakakan dirinya. Allah menunjukkan segala-galanya kebaikan. Allah permudahkan dia untuk mendapat pahala, mencari rahmat dan ridha Allah. Tetapi kalau dalam keadaan itu pun dia tak jumpa jalan kebaikan, dia masih tetap melakukan kejahatan, dia tidak dapat mengumpul pahala yang banyak di sisi Allah, maka ini orang yang memang celaka dan dia sendiri yang mencelakakan dirinya. Oleh kerana itu berkata Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu, wailul liman ghadabat wa'datuhu ala asyarabihi, celaka kepada orang yang satunya mengalahkan yang sebelumnya. Satunya mengalahkan sebelumnya. Engkau buat dosa, satu dapat satu dosa. Dua maksudnya jangan satu dapat dosa satu. Engkau buat baik, satu dapat pahala 10 atau 700 atau lebih lagi. Engkau niat baik saja tidak dapat pahala. Patutnya tentulah manusia ini logiknya dia akan dapat pahala yang lebih banyak, walaupun dia masih melakukan dosa, walaupun dia tidak masuk, tetapi tentulah dosanya itu sepatutnya tidak lebih banyak daripada pahala. Tetapi kalau tiba-tiba ada orang yang dihisap amalnya, dosanya lebih banyak daripada pahala, maka yang ini yang dikatakan oleh Ibnu Mas'ud sebagai wailun, sebagai orang yang sangat celaka. Macam mana boleh jadi macam? Macam mana dosanya lebih daripada pahala? Sedangkan pahala itu dijadikan ganda, sedang dosa itu dijadikan pengampunan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang buat dosa, dan kalau bila Allah pasti dia bawa niat buat dosa, dia membatalkan. Bukan saja tak dosa, dia dapat pahala lagi, tambah pahala lagi. Dan kalau tidak melakukan dosa, kemudian dia bertaubat kepada Allah, dia dapat pahala daripada taubat dan dia dapat bersih daripada dosa. Allah, ini rahmat Allah. Lalu itu sangat celaka orang yang tiba-tiba satunya mengalahkan sepuluhnya, yang dosanya itu mengalahkan kebaikan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada dirinya.
Yang kelima itulah malaika ala mayarun min insan, yakni malaikat mengetahui apa yang dihasrat, yang dicita-citakan oleh manusia. Jadi makna yang kita sebutkan pada awal, bila Allah kata ditulis siapa yang niat kebaikan, Allah tulis terus satu pahala. Jadi yang menulis bukan Allah. Allah itu dengan ilmu yang menulis adalah malaikat. Jadi maknanya malaikat pun Allah izinkan untuk mengetahui apa yang diniatkan oleh manusia. Malaikat bukan tengok, okey dia buat tulis, dia buat apa, dia buat begitu. Ada apa yang masih dalam niat manusia itu pun diketahui oleh para malaikat, sehingga mereka dapat menulis kebaikan daripada niat-niat kebaikan. Itu ini yang dikatakan hadza ya'lamu imma bilhaq, ini berhasil kepada mereka yang para malaikat, sama ada dengan ilham daripada Allah, au bikashfin anil qalbi, ataupun dalam bentuk Allah menyingkap hatinya kepada malaikat sehingga mereka mengetahuinya. Ini Allah Ta'ala, itu semuanya sangat mudah di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wakilah, dan ada juga yang mengatakan ini berlaku malah pula yadul malak lil hammi bisayyi'ah rafi'ah khabithah wa bil hasanati rafi'ah tayyibah. Malah dikatakan para malaikat itu bukan saja tahu dan akan menulisnya, malah malaikat itu akan mendapati suatu keinginan buruk pada manusia itu dalam bentuk bau yang sangat busuk, dan malaikat mendapati yang atau mengetahui keinginan baik pada seseorang itu dengan bau yang sangat harum. Jadi Allah Ta'ala mengucap, tapi Allah jadikan macam mana pun Allah tetap mengetahui, dan Allah tidak akan lalai daripada membalas atas setiap apa yang dilakukan oleh manusia. Yang keenam yang manusia. Jadi alhamdulillah pada bab ini kebetulan dengan kehendak Allah kita berada pada hari untuk bersedia menyambut Ramadan. Hanya ditambah lagi hal yang berkaitan dengan fadlus siyam secara ringkas, kelebihan berpuasa. Karena apa disebut ini? Karena puasa itu as-shaum atau siyam adalah satu amalan yang dijanjikan gandaan pahala yang besar oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yaitu siyam al-ghairi min al-ibadah. Puasa itu teristimewa berbanding dengan ibadah-ibadah yang lain, kerana seseorang itu tidak akan mengetahui kadar gandaan pahala yang diberi dengan amalan itu, melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu amal ibni adam lahu illa as-shaum fa innahu li wa ana ajzi bihi. Pun hadis kursi, setiap amalan anak Adam itu adalah untuknya, untuk dirinya, melainkan puasa, sesungguhnya puasa itu adalah untukku, kata Allah. Wa ana ajzi bihi, dan aku lah yang akan membalas. Yang lain pun Allah membalas, tapi Allah tak kata begitu. Allah kata aku beri. Yang ni aku miskin, yang ni 10, yang infak aku beri 700. Tapi puasa Allah tak kata berapa-berapa. Allah kata aku tahulah bagaimana nak membalasnya, karena puasa ini dilakukan oleh manusia kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Dari kalian afdal anwa' sabar, karena puasa itu juga adalah seafdal jenis kesabaran. Kita disuruh oleh Allah bersabar, dan kita telah bersabar pada banyak keadaan, pada banyak hal. Tetapi seafdal kesabaran yang ditunjukkan oleh manusia ialah ketika dia berpuasa. Afdal anwa' sabar adalah seafdal jenis kesabaran, dan Allah berfirman, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya akan dicukupkan ganjaran bagi orang-orang yang bersabar itu pahalanya bighairi hisab, tanpa ada hitungan, tanpa ada batasan, tanpa ada hisab di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini yang mudah-mudahan menguatkan lagi keinginan, niat dan keazaman kita tentu sekalian untuk mencari gandaan pahala yang sangat besar pada Ramadan al-Mubarak. Yang ketujuh, anna rahmatullah bi 'ibadil mu'minin wasi'ah. Ketahuilah tuan-tuan dan saudara yang dikasihi, bahawa rahmat Allah terhadap hamba-Nya, yakni terhadap kita ini tentu sekalian, terutamanya hamba-Nya yang beriman, wasi'ah, amatlah luas. Wa maghfiratuhu syamilah, keampunannya itu juga amat menyeluruh, meliputi. Wa ata'uhu ghairu mahdud, dan pemberian Allah itu tidak ada batasnya. Yang ke-8, la yu'akhidullahu ta'ala 'ala hadithin nafs wa tafkir bil ma'siyah illa idza sarafa
Yang kesembilan, al-muslim ayyan biya fi'l khair daiman wa abadan. Seorang muslim itu hendaklah senantiasa berniat dengan melakukan kebaikan daiman wa abadan. Sentiasa dan selama-lamanya niat baik. Bukan ada modal niat akan baik, niat akan berkenan akan baik. Bercita-cita untuk melakukan kebaikan, la'alla yuktab lahu ajru wa thawabu. Moga-moga dengan itu akan ditulis untuknya ganjaran dan pahala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan menyediakan segala sebab sehingga dia dapat lagi melakukan kebaikan, yakni yang menambahkan ganjaran pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang ke-10 yang terakhir, tuan-tuan sekalian, al-ikhlasu fi fi'l ta'ah wa tark al-ma'siyah wal asas fi tark al-thawab. Keikhlasan kerana Allah, yakni sama ada pada melakukan ketaatan atau keikhlasan pada meninggalkan maksiat, itu adalah asas yang membawa kepada pahala. Asas ikhlas. Maknanya buat baik ke atau meninggalkan buruk itu jangan kerana manusia dan manusia. Ini bukan niat, tetapi perjuangan. Yang lain sebagainya itu orang kata perjuangan. Dipikirkanlah. Jadi perjuangan itu bukan kerana manusia, bukan untuk sebulan, bukan untuk memenangkan orang dan mati. Kalau itu tidak ada apa-apa. Tapi perjuangan yang harus kerana agama Allah, untuk Allah Subhanahu wa taala, yang ingin dimenangkan dengan usahanya itu ialah Islam. Baru dia menjadi kebaikan. Baru dia akan mendapatkan jarak dan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka ikhlas ini dikatakan ada amal-amal yang zahirnya baik pun, zahirnya memang betul pun, baik pun, dalam hadis pertama hijrah yang besar itu pun masih lagi dilihat pada keikhlasan, masih dilihat pada niatnya. Sumpah ini syariat Allah, tapi sumpah untuk apa? Kenapa dia sumpah? Untuk apa dia bersumpah itu? Suka-suka dia sumpah. Kalau untuk Allah, insya-Allah dia dapat pahala. Kan itu masyru', sesuatu yang memang disyariatkan oleh Allah. Tetapi Allah mengingatkan tentu saja. Saya baca satu firman Allah ayat 77 daripada surah Al-Imran. Allah berfirman, "Innal ladzina yashtaruna bi 'ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan." Sesungguhnya orang-orang yang menjual janji Allah dan sumpah-sumpah mereka dengan harga yang sedikit. Ataupun dalam tafsirnya, orang-orang yang mengutamakan keuntungan dunia yang sedikit, dalam keadaan mereka mempermainkan janji Allah, dalam keadaan mereka mempermainkan sumpah-sumpah mereka atas nama Allah, maka Allah janjikan ulaika, maka mereka itu satu, la khalaqa lahum fil akhirah, tidak ada suatu bahagian kebaikan untuknya di hari akhirat. Dia tak akan dapat benda baik walaupun dia bersumpah dengan Allah di ayat 1. Yang kedua, wala yukallimuhumullah, Allah tidak akan berbicara dengannya di hari akhirat. Allah. Nombor 2. Yang ketiga, wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamah, Allah yang tidak sudi memandang mereka pada hari kiamat. Yang ketiga. Yang keempat, wala yuzakkihim, dan Allah tidak akan membersihkan mereka, yakni mengampunkan dosa-dosa mereka. Dan yang kelima, walahum adzabun alim, malah untuk mereka yang menjual janji Allah, yang menjual sumpah mereka atas nama Allah untuk kepentingan dunia yang sedikit, untuk mereka itu yang kelima, adzabun alim, adalah azab yang pedih di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini insya-Allah mudah kita dapat ikhlaskan seluruh yang kita lakukan ini untuk Allah Subhanahu wa taala. Atau kita marilah kita membesarkan Allah lebih daripada yang lain. Kita menjadikan akhirat itu matlamat kita yang utama. Lalu dengan itu insya-Allah kita akan mengecilkan dunia ini, ya. Dunia ini kita kecilkan dibanding akhirat. Akhirnya kalau bisa sebutkan satu lagi, ada cerita tuan-tuan sekalian, seorang gubernur di Basrah di zaman Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu. Gubernur untuk dia yang namanya Sa'id bin Amr. Sa'id bin Amr adalah gubernur. Tetapi Sa'id bin Amr dalam sejarah digolongkan dalam golongan al-masakin. Dia gubernur, tetapi bila disewa senarai rakyat untuk menerima zakat dan sebagainya, maka gubernur ini tergolong sebagai salah seorang miskin. Allah, gubernur. Dan kadang-kadang tentu cawangan pun dah bisa juga dia. Ini gubernur
telah digolongkan sebagai orang miskin. Lalu bila hal ini diberitahu ataupun dapat tahu oleh Umar, maka Umar kemudian atas belasnya telah menghantar kepadanya sebanyak 1000 dinar. Siapa Allah akan gabung di sini. Jadi Umar telah menghantar kepadanya sepucuk surat yang diisi dengan 1000 dinar. Lalu bila dia gabung diterima 1000 dinar itu, dia buka, dia beritahu isterinya, aku terima surat daripada Umar. Dan bila dia buka, terlihat ada duit 1000 dinar yang diberi oleh Umar. Kerana kesian melihat kemiskinannya, maka dia menjerit berkata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Lalu isteri kejut. Kenapa? Umar wafat tu. Dia surat apa? Dia surat tinggal Umar wafat tu. Dia kata, tidak wahai isteriku, malah ini adalah musibah yang lebih dahsyat daripada itu, kerana sekarang ini telah datang kepada dunia. Bukan dia tak ada gaji, dia ada miskin, bukan ada gaji, Umar bagi gaji, tetapi dapat ada gaji, terus dibagikan kepada fuqara yang lebih susah daripada itu. Lalu dia kata hari ini dia dapat 1000 dinar, dia tak kata alhamdulillah. Kalau dia kata kalau kita 10 kali alhamdulillah. Dia kata inna lillah. Dia kata ini adalah musibah yang lebih dahsyat daripada kewafatan Umar yang kau santukan itu, kerana pada saat ini telah datang kepada dunia. Lalu dia tidak menunggu lama untuk terus sekali lagi membahagikan duit di Umar itu kepada golongan fakir yang dibutuhkan. Allah Allah. Kita tak sampai itu, tak sampai begitu ada. Ini kita berusaha untuk jangan membesarkan dunia, jangan membesarkan makhluk daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan daripada akhirat yang kita harapkan kebaikan. InsyaAllah kita dilepaskan oleh Allah daripada terjebak dengan fitnah-fitnah. Jadi dalam Ramadan pada fitnah. Sekarang ni kita tengok macam ada fitnah dah. Sale sana, mega sale sini, iklan itu, iklan syawal, iklan raya. Dah itu fitnah-fitnah. Ini orang yang minta maaf untuk sekalian, mereka yang memperalatkan Ramadan dan syawal untuk keuntungan duniawi dalam masa yang sama. Mereka sama ada sedar atau tidak telah melalaikan manusia daripada apa sepatutnya yang mereka lakukan pada bulan yang istimewa. InsyaAllah mudah-mudahan Allah izinkan kita bertemu dengan Ramadan, beramal dalam Ramadan, dan akhirnya mendapatkan takwa daripada ibadah yang kita lakukan dalam bulan Ramadan itu. InsyaAllah saya